Varios libros. No, libritos. Cium adik. Mana cium tu? Jena. Ai pun sama. Tiga-tiga je. Jom cium tiga-tiga. Ai dah cium. Belum lagi. Dah. Ai nak tidur. Ha? Ai buat lag dia. Yes, janganlah. Tidur adik. Ya Allah. Tidur terus ai ni. Jangan gerak nanti terbangun balik. Airin, jangan. Apa? Nanggit. Aku tak nanggit. Kakak baca doa tidur.